sekarang kita berada di Sampan. Float apa? Floating market. Floating market. Ya, cikgu tengah membeli barang. Floating market. Ya. Wah. Wow. Floating market. Ini dia jual-jual dia. Iya, jual-jual dia benda tu. Ya. Okey. Kita model mah? Ya, kita mah. Foto na 20 baht na. Take me 10 free. Jual beli di atas air. Jangan. Ini dia. Jual beli di atas.